Lebih ramai golongan muda diseru tampil menjadi pengikrar penderma organ memandangkan bilangannya masih lagi berkurang. Timbalan Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. Hilmi Yahya berkata, ketika ini seramai 397,476 orang atau 1.2% daripada penduduk Malaysia mendaftar sebagai pengikrar. Hanya 10.1% daripadanya berumur di bawah 40 tahun. Beliau turut menyeru supaya lebih banyak badan bukan kerajaan NGO, agensi kerajaan dan syarikat swasta tampil membantu mempromosi derma organ. Masih lagi kurang kesedaran di kalangan masyarakat Malaysia, khasnya orang muda. Kita nak supaya mereka tampil ke depan untuk dikeral. Dan kita ada prosedur dia. Prosedur dia kalau dia mati otak, kalau dia penderma, kita kena minta kebenaran daripada keluarga dulu sebelum kita ambil organ dia. Ya. Dan kita kena ambil cepat, tak boleh tunggu lama-lama macam jantung dalam masa 6 jam, kita transfer dah. Kalau buah pinggang boleh tahan 4 jam, hati dalam hingga 6 jam saja. Ya. Jadi kena cepat, tindakan kita kena cepat. Di mana prosedur kita memang begitulah. Bila ada kematian dan dia penderma organ, kita rujuk kepada keluarga dia, bincang, kalau keluarga dia setuju, baru kita ambil organ tu dan kita cepat-cepat. Beliau berkata demikian selepas melepaskan peserta Let's Save Lives bersempena pelancaran sambutan Minggu Kesedaran Pendermaan Organ Peringkat Kebangsaan di Putrajaya. Program tersebut merupakan kolaborasi tiga program kesihatan iaitu program derma organ, program kesedaran kanser payudara dan program nak sihat.